Okay guys, selamat datang dalam RC Studio Channel. Okay, kali ni kita akan cerita sikit pasal macam mana kita nak DIY untuk jadikan box ini jadi Ultimate Tech Box. Saksikan. Tada! Tengok dia punya keseluruhan dia. Dia boleh tarik roda macam ni. Dia boleh tarik. Dalam dia memang kosong. Macam ni. Ni dalam dia memang kosong. Okay. Allah. Ni contoh dalam dia. Okey, sekarang yang pertama sekali kita kena buat adalah kita akan pasang extension. Kita akan pasang power supply dekat box ni. Kita akan pasang dekat sini. Kat sini pun okey juga, boleh pasang. Kita akan pasang switch button ni. So kita akan pasang juga LED light dekat dalam box ni. Okey, sekarang kita guna kotak ni dan switch button ni. Ini kita gunakan DC to DC converter di mana 3 volt boleh menjadi kepada 12 volt. Yang ni disponsor oleh Jihad RC. Okay, harga dia murah je, hanyalah RM25 dan anda boleh dapatkan di Jihad RC website ya. So yang ni memang kita kena adjust manual. Kita kena gunakan skru untuk adjust dia secara manual. Okey, sekarang ni apa bateri 3 volt pun boleh pergi kepada 12 volt. So kita boleh pakai kepada apa-apa jenis lampu ataupun kipas ataupun benda-benda seperti charger untuk dia boostkan lagi jadi 12 volt atau ke atas. Video kali ni disponsor oleh Jihad RC.
Ni on button dia, switch button dia. Nampak tak? Ni pakai bateri 2S je, tapi boleh buat untuk boleh pergi 12 volt punya lampu. So apa-apa jenis lampu kereta ke, lampu motor ke, semua boleh pakai. Ni salah satu. You with a brown fur, right?